Hai korang, hari ni di Rasa Flits kita nak kongsikan satu resepi sambal ikan bilis. Sambal ni sedap dimakan dengan apa jua hidangan tau. Makan dengan nasi boleh, makan dengan roti boleh, makan macam tu je pun sedap. Kalau makan dengan nasi lemak, lagilah sedap. Okey, jom kita mula. Mula-mula kita kena kisar 3 bahan ni. Masukkan 4 biji bawang merah. Masukkan 3 ulas bawang putih. Kemudian masukkan 1/4 cawan ikan bilis. Lepas tu korang masukkan 1/2 cawan air. Pastikan 3 bahan ni, bawang merah, bawang putih, ikan bilis dikisar sehingga lumat dan sebati. Sekarang kita nak goreng ikan bilis pula. Mula-mula masukkan minyak masak dalam kuali. Panaskan minyak tu. Kalau kita nak tahu minyak tu dah panas ke tak, guna chopstick atau sudu kayu untuk cek kepanasan minyak tersebut. Sekarang masukkan 200 gram ikan bilis. Kalau korang nak tahu ikan bilis ni dah masak ke tak, dia akan bertukar jadi warna keperangan dan rangup. Kalau korang tak goreng dulu sebelum masukkan dengan sambal, takut nanti dia tak rangup lah pula. Makan sambal ikan bilis ni mestilah kita nak rangup-rangup kan? Barulah sedap. Sekarang panaskan sedikit minyak masak dalam kuali. Kemudian kita masukkan ke semua bahan yang telah kita kisar tadi. Korang tumis bahan ni semua sampai dia bertukar menjadi keperangan tau. Sekarang masukkan 2 keping asam keping. Dan masukkan 2 helai daun pandan yang diikat. Kalau korang tak nak gunakan asam keping pun boleh, korang boleh gunakan asam jawa. Okey? Lepas tu, masukkan 160 gram cili kisar. Kalau korang jenis yang suka pedas, korang boleh tambah jumlah cili kisar ni tau. Okey, sekarang korang tumis sampai dia sebati. Bila masak sambal ni, memang akan meletup-letup sikit. Jangan sampai tangan tu terkena minyak panas, okey? Agak-agak dah pecah minyak tu kan. Korang masukkan 2 ketul gula Melaka. Korang gaul sampai gula Melaka ni larut tau dalam sambal tu tadi. Agak-agak gula Melaka tu dah larut dalam sambal ni kan. Korang masukkan 1 ketul kiuk pati ikan bilis. Korang gaul sampai dia sebati. Lepas sambal ni dah pecah minyak, masukkan ikan bilis yang telah kita goreng tadi dan gaulkan sambal ni dengan ikan bilis tu sampai dia sebati tau. Sekarang korang masukkan 1 biji bawang holland yang telah dihiris ke dalam sambal dan gaulkan sampai dia sebati. Bagi nak sedapkan sambal kita ni lagi, masukkan 1/2 sudu kecil garam dan korang gaul sampai je sebati, okey? Sambal ikan bilis kita dah pun siap. Senang je kan nak buat? Kalau korang gemarkan sambal yang jenis cair, korang boleh tambahkan air dalam masakan tadi. Dan kalau korang jenis yang suka sambal tu kering, korang boleh tumiskan sambal tu dalam tempoh yang lagi lama untuk jadikan dia lagi garing. Korang jangan lupa try buat juga, okey?